Bangun slow-slow. Bangun, stand up, slow-slow. Dan bising. Fast, bangun. Bangun. Ayah nak bangun? Okay, bangun. Tarik nafas. Okay, lagi sekali tarik. Okay, last one tarik. One, two, three. Botol. Ada botol.
Serbuk. Serbuk soda bikarbonat. Serbuk soda bikarbonat. Okey, cuba pegang balon awak. Cuba pegang balon. Cuba pegang balon. Ni soda serbuk soda bikarbonat ni dia sama macam tepung. Okey, cuba pegang sini. Ha, rasa. Lembut tak? Angkat dari ni. Lepas tu bagi cuba ke pun. Dah air.
awak nak balance lagi besar, awak kena masuk banyak lagi serbuk soda bikarbonat tu tadi. Serbuk ke apa? Soda bikarbonat. Soda bikarbonat. Kalau awak nak balance besar lagi, awak kena masuk serbuk soda bikarbonat tu banyak lagi. Lepas tu, cuka tu sampai sini. Lagi banyak tu, cuka tu. Okay? Okay, sekarang. Lagi kita pergi kat meja awak, kita masuk cuka. Buka pelitup botol tu. Buka pelitup botol. Buat dulu.
buat cuba buat masuk dalam botol tu. Apa okay Aizat, kumpulan Aizat dengan Ani. Cuba angkat hasil kerja awak. Cuba tunjuk. Terbalik. Okay, tunjuk balon tadi kita buat eksperimen balon. Mana? Eksperimen balon. Aizat mana Aizat? Okay, kumpulan Amar dengan Farid Mikael. Amar mana balon Amar? Tunjuk. Bosak dah. Balon balon Mikael mana balon Mikael? Okey. Okay, kumpulan Zara pula. Zara dengan Ayu ni. Cuba angkat. Angkat hasil kerja. Cantiknya. Okey, kumpulan Zara. Cuba angkat. Cantiknya pis. Tunjuk balon. Balon mana? Okey dah. Okey, kumpulan Adam dengan Ariana, cuba angkat. Okey. Next, kumpulan Ja dengan Saiful pula Farid, cuba angkat. Balon. Cantiknya, angkat hati kita. Pusing-pusing ni. Cantik. Terbalik tu. Pusing-pusing. Okey. Ada smile. Okey, Afia. Afia pula, cepat Afia. Wow, cantiknya. Balon mana balon? Tengok balon dia. Balon dia dah tu lah. Balon dia dah hancur lah. Okay, next. Kumpulan Amjad dengan Syahar. Tunjuk. Okay, kumpulan Fatish. Fatish dengan Aina. Cepat tunjuk. Mana balon? Okay, tu eksperimen balon. Hasil kerja. Cantik. Okay. Pula Afi. Cepat angkat Afi. Wah. Tengok tu. Afi dengan Ariana. Okay, Amma. Bisa ambil dah? Ambil dah. Okay. Okay. Cuba angkat semua. Bye-bye.